kita buat jemaah saja tu makro dan kita puasa tu ada pahala ada pahala yang kita tak ada pahala faham nah macam kata harus tahlil nah nah buat tahlil arwah ayah kita mati 2 tahun dah kita panggil orang masjid panggil rumah buat tahlil arwah faham kata ulama hukumnya ha harus harus apa kita tahlil kita sebut apa Tahlil dia sebut ni, La ilaha illallah. Haru ke sunat? Sebut La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat channel Santri Kampung TV Bagaimana kabarnya hari ini Semoga kita selalu diberikan kesihatan oleh Allah SWT Diberikan nikmat iman Islam rezeki yang halal dan taiban Rizki yang barakah dan berlipah Sahabat channel Santri Kampung TV Mari kita simak Tazgiroh dari Ustaz Azhar Idrus Semoga apa yang beliau sampaikan nantinya Menjadi ilmu yang bermanfaat buat kita semuanya Tidak mau masa Jom kita pelik bersama Let's go Ha, boleh pahala tak sebut la ilaha illallah. Boleh tak? dah haru, haru tak ada pahala. Ma la yusabu pa ilahu wala yu'aqubu tariku. Apa makna haru? Benda yang tak boleh pahala kalau kita buat, tak berdosa kalau tak buat. Yang haru tu bukan kata lain Allah. Kita membuat satu perkumpulan untuk mendoakan untuk si mati, hukumnya harus. Dalam perkumpulan dalam perhimpunan itu kita menyebut nama-nama Allah jadi sunat pulak Faham lagi? Jadi yang termakruh ialah saja memilih sehari saja itu baru Pemilihan seperti itu adalah makruh. Yang sunatnya buatlah dua hari. Tapi atas diri puasa itu ada paha. Paha ada. Jadi dalam dalam masalah kalau jatuh pada hari Arafah tidak masuk dalam bab makruh. Yang makruh ialah Jumaat yang tidak ada jatuh pada mana-mana hari besar Islam. Faham lagi? Kalau jatuh dengan hari besar Islam, tidak lagi makro. Soalan seterusnya. Okay, okay. Ha. Adakah sah korban jika haiwan korban itu patah kaki saat nak berbah lembu untuk dikorbankan? Ha, bayar belaka tau... Kalau tidak rugi pula. Bang, gaduh nak waktu orang lembu tu naknya kerbang, Berdebok jatuh lembu. Faham? patoh kaki lembu. Pendapat yang muktama dalam mazhab syafi'i. Tidak sah buat Apa Faham lagi? Nih? Kau yang zaih. Sah. Haa. tidak tak apa. Ada khilaf. Nah. Jadi waktu orang duk mari ngajar kata tidak sah tu. Betul dah tu. Tu yang muktama lah. Kita murni muhtar. Kita iana. Kita patuh korik. Nah, ha? Jangan lembu yang cacat. patoh tu jadi cacat. Nah, apa tu asalnya dalam hadis empat kali Nabi sebut. Nombor satu tidak sah, buta. Nombor dua tempang yang keterlaluan. Yang ketiga sakit yang banyak atau sakit yang bersangatan. Nombor empat yang kurus tidak berdaging. Ha. ha jadi dalam bab tempang ini menyebabkan dia itu jadi kurus kerana ke tidak sempurna itu dapat makan betul orang lain orang lain dah sampai tempat meragu rumput dia pada duduk jalan kongeng-kongeng-kongeng lagi faham dah ok you faham ha, maka begitulah sama dengan masalah lembu bunting dalam mazhab syafi'i pendapat yang muktamad tidak sah tiga lagi mazhab hanafi maliki hambali sah kerana bagi mereka bunting bukan kecacatan dalam mazhab syafi'i bunting adalah kekurangan. Kenapa? Bila bunting kekurangan daging pada ibu. Kerana, mengalah, kerana mengandungkan anak. Faham? pendapat yang lain dalam mazhab bunting pun sah. Jadi dalam kata dah pitih bayar belaka, dah apa semua. Nah, ha, kau yang doain, yang lemah mengatakan boleh buat lagi. Ha, silakan. Dan orang ngajar-ngajar kata tak sah tu betul dah. Pendapat yang kuat. Okey. Soalan seterusnya. Saya ambil tiga bagian lembu korban tahun ni Satu bagian nazar, dua bagian korban biasa Niat korban yang bagian nazar, korban biasa macam mana? Ak akad jual beli macam mana pulak? Masih nak sebenarnya lembu korban kayak gitu kan sebenarnya kena niat gana Bagian korban biasa dengan nazar tu pulak? Baik Kalau kita masuk tiga bagian Dua bagian wajib sunat, satu bagian wajib Boleh Dalam mazhab lain ada yang kata tak boleh satu korban mesti korban yang sunat belaka, nazar-nazar belaka. Tapi oleh kerana khilaf, ada kata boleh sehingga dalam mazhab syafi'i, seekor lembu, ada bagian yang korban, ada bagian yang kekoh, ada bagian nak jual pasok sendiri. Boleh lagi. Faham lagi? Ha, cuma, kalau kita dua ada, hak bagian korban, inilah aku niat menasuk korban satu bagian kerana Allah aku bernazar satu bagian daripada haiwan korban kerana Allah. Itu cara berniat. Kalau korban, aku berkorban satu bagian daripada lembu haiwan korban kerana Allah atau kalau kita bernazar aku bernazar satu sembelih satu bahagian korban dari seekor lembu jadi juga hukum nazar tapi ingat bagian nazar tu jangan campur dengan bagian dua bagian yang sunat tadi kerana bagian nazar haram kita makan wajib disedekahkan semuanya kepada orang miskin ha masa kita mewakilkan akan sembelih kami mewakilkan kepada tuan patah kepada kamu menyembelih haiwan korban dan nazar kami kata lagu tu soalan tu ni sikit lagi rotan atau pukul anak cubit anak atau dasar mendidik boleh atau tidak boleh Nabi suruh Nabi kata guanya muru awla dakum bisalah wahum abna'u sabak suruhlah anakmu salat bila mereka sampai umur tujuh fadribu alaiha wahum abna'u ashar dan kamu pukullah anak kamu kalau genggam solat bila dah umur sepuluh pukullah maksud pukul di sini pukul mendidik bukan pukul menyeksa kita pukul mendidik pukul mendidik perlahan saja kanak-kanak bila dipukul dia rasa bersalah dan menyatakan kesalahan dia jangan tak kabur jangan balik khiyong wisalu gluling wano tak tahu apa sebab Ha, walaupun dia ada buat salah, dia tak fikir. Dia akan kata, kita zoling. Kabar dulu, kesalahannya tadi, dok semayang garik. Ni habis dah isu. Ha, kita pun ambil watak, pukul. Tapi ingat pukul, bukan macam pu niat nak menyakitkan dia. Niat tarbiah saja. Bila tarbiah, perlahan saja Macam hukum hudud. Hukum hudud, perlahan. Di Aceh, Keh Minyak Arok ada buat itu di live dalam bandar Aceh. perlahan eh, gini. Peh, peh peh ah, ha rasa ha. pedih pedih gitu ya eh, lah. tapi dah sampai 10 setengah, dekat belakang faham ha, nak buat neh, ah, tu sambung lagi kepeh kepeh sederhana saja dah ah, ha. merah dekat belakang tapi bukan habis geng ni ada orang di bahan anak no, dia habis geng tapi biru belakang betul tak itu, no? itu zalim dan akan dibalas di akhirat nah, jangan main-main faham tak ada anak nak ha. anak ada no, anak no, no. kata anak no. nak ah. Ha. Hak wada lagi anak dapat 6 B 2 C Dia nak 8 A Dia rotang anak tu Dapat 6 B Tahu tak? Ha. Dah tak dapat 6 B 6 A, 8 A Sudahlah Tahu tak? Ha? Lepas tu anak tu rotang ayah Ayah 8 A Tahu tak? Ikat di pokok kabu ayah 15 rotang orang ha baru bu, biru punggung ayo <tuh> <tuh> saya suka sangat nyanyi dengar lagu kasih ke kasih <tuh> hmm. ada mesej sebelum diijak kabur saya tapi tak pembataskan dan saya jadi semangat bila dengar lagu ini apakah hukumnya hukum mendengar lagu harus sampai kepada batasnya baru menjadi makruh atau haram Lagu kena faham benda yang berirama. Kita buat ting. Kita ting. Kita kata ting. Ting. Kita buat straight. Ting. Itu bukan lagu. Lagu dia ada lantunan. Ting. Itu baru lagu. Faham lagi? Ha. Kita ambil sunah. Kita tiup. itu kan lagu Faham? ah Faham? Lagu kena hee, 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 hee. Baru lagu ha. Kena faham apa mana lagu Cakap faham gitu juga Kalau bernyanyi Faham? ah Kita kata ho. Tu bukan nyanyi tu kalam nasar kalau nyanyi mesti ada bunyi dendangan. Ho ho ya ho. Ha, ha dia. Dia ada punya politik contoh. Ha, datang naik pula gas. Ni dah bodoh. Tujuh puluh ria ke Allah Aku sakit hati pun Tahu apa orang jogeng Kena 70 puluh ria Faham lagi Adai Allah Rabbi Adai Bila nak tukar Apa faham jadi jangan kita gaduh sangat walaupun kita tak berakhir dengan lagu haram jangan gaduh. Dia boleh jadi haram melalaikan kita. Dia boleh jadi haram dinyanyikan oleh perempuan yang bukan mahram. Dia boleh jadi haram dengan lirik-lirik yang mengajak kepada maksiat dan sebagainya. Faham? Ah ha, ha kata ulama kalau lagu itu mengingat mengingatkan kita kepada mempertahankan negara kasih kepada negara dah mendaulatkan nah, aa, pemerintahan mengingat kepada akhirat lagu-lagu itu tidak haram Nabi bila sampai di Madinah dah bilang hijrah dah gigi di nak buat masjid tujuan nak sampai nak buat masjid dulu dihentikan dulu sekerat jalan di Madinah didendangkan dengan lagu Nawa tola'ul badru alaina min saniyatil wada'i tu nasyid dulu pang ha, didendangkan di situ Habis dah berlagu, Nabi suka dan Nabi bergerak dengan untanya pergi ke tempat nak buat masjid. Faham lagi? Hukumnya harus. Lagu zaman kita ni, lagu yang kebanyakannya haram. Dah, dah hit banger ni, wah, ongek kepala ni, siapa dah tahu benda. Faham? Malu ke Palestin ni. Nah, Palestin sedang dibom dan sebagainya. Kita perbanyakkan konsert-konsert. Agak tidak menesabahlah Nah, benda-benda lagu tu. Jadi, ia menyebabkan kita bila banyak sangat muzik dalam jiwa, banyak sangat lagu dalam kehidupan harian, kita lalai dari mengingati kesusahan yang sepatutnya ada di dalam fikiran kita. Betul tak? Ha, jadi, bukan lagu tu terus jadi haram tidak kata Imam Syafi'i membanyakkan dengar nyanyian boleh menggelapkan hati bukan dengar nyanyian terus gelap hati membanyakkan jadi jangan berlebih-lebihan dalam masalah lagu deh nah. ha soalan kedua sebelum akhir adakah R&D pokok dikira mengubah ciptaan Allah pokok daun A kacuk dengan pokok durian durian A dengan durian B jadi buah yang sedap tidak dikira itu dibolehkan kerana apa? kerana nabi kata tafakkaru fi khalqillah. hendaklah kamu kaji tentang kehidupan yang Allah ciptakan. Termasuk pokok durian. Ah ha, disuruh wala tafakkaru bi zatillah, jangan kaji Tuhan. Tuhan tak boleh kaji. Takdang otak kita. Otak kita ni macam komputer saja ataupun maknanya apa benda ni CPU yang tak boleh terima benda yang berat-berat. Faham? -berat. Ah ha kita nak download kita nak pindah dari nak transfer file nak ke dalam pendrive pendrive kita tu otak kita lah nah berapa situ Ni, dan pendrive kita itu uh, 124 MB faham lagi? 124 MB kandungan ni lah. Ok, kita nak pindahkan barang 15 GB masuk dalam tu masuk sekejap jadi pening Faham tak? Faham? Dok sudah sudah, dok sudah. Itulah otak kita nak fikir zatilah zat diri Allah. Faham? Dia suruh kaji gunung, suruh kaji haiwan. Nah, jadi antara kaji yang tentang pokok boleh kacau. Faham? Kahwin kan pokok. Ah, ha, nampak? Rambutan kan kahwin rambutan molek-molek. Nah, ah. Rambutan anak sekolah. Faham? Betul tak? Ha, kahwin dengan cikgu sekolah. Tubik dengan mutang, jaga sekolah. Faham <tuh> tak? <tuh> Panjang tak berair. Anda tahu? Ha, Duriang, D24, japunya D20. Ha, jadi, anak kucing tidur. Faham <tuh> macam-macam. Kok bandamu lah. Boleh berlaku. Nah, ha, tidak haram. Dan soalan yang terakhir, pada malam ini... Kalau lebih kurang kita tak baca lah. saya nak salat jamak tapi nak ikut imam masjid salat tamam dulu baru, dulu salat zuhur lepas tu baru saya salat asar adakah saya perlu niat salat jamak juga yang zuhur itu bagus dia daripada Kuala Lumpur berhenti di masjid cenereng nak balik ke Kuala Lumpur semula atau mari sini berjalan makan angin 3 hari maka orang musafir imam di semayang zuhur ini 4 rakaat dia nak jamak zuhur dengan asar boleh... Tapi syaratnya betul dah... Buat Zohor empat rakaat... Adakah kena niat jamak? Jawapannya terpulang kepada awak... Awak nak semayang jamak ke tak? Asal tu... Nak jamak yang jamak? Silakan... Faham lagi... Niatlah jamak... Zohor dengan asal... Faham? Haa... Habis okay? imam semayang empat rakaat... Awak jangan berzikir dengan imam... Terus bangun... Dan semayang kosor... Asal pula... Jadi jamak itu jamak takdir namanya bukan jamak takhir. Ingat eh? Ha. Kalau tiga ni biasanya orang dah ingat. So, niat solat jamak takdir, niat jamak takhir, niat solat qasar. Dengar baik-baik. Niat jamak takdir wajib di dalam semayang bukan wajib dalam takbir. Dalam takbir boleh, masa kiam boleh, dalam rokok boleh, ah uh, boleh, masa turun nak sujud boleh, dalam tahiyat boleh selama belum salam. Wajib ni Alhamdulillah kita telah menyimak dan mendengarkan tazkirah dari Ustaz dari Terus semoga apa yang beliau sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat buat kita semuanya Ilmu yang bisa kita amalkan di kehidupan kita sehari-hari Cukup sekian saja dari kami Manakala ada kesalahan dan kekurangan kami sebagai manusia biasa Tidak lupa dari salah dan lupa Mohon maaf yang tidak batasnya Wallahu'l-mu'afiq ila'akum wa'itariq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh